Kita teruskan dengan maksud tanda baca. Tanda baca ialah simbol atau tanda yang digunakan untuk memberi isyarat kepada pembaca supaya melakukan sesuatu semasa bacaan. Seterusnya, ia diletakkan di tempat-tempat tertentu dalam ayat berdasarkan tujuan dan kesesuaian. Baiklah, seterusnya kita bergerak kepada jenis tanda baca. Dan jenis tanda baca yang pertama ialah huruf besar. Terusnya tanda nokta atau titik. Dan yang ketiga adalah tanda koma. Yang keempat adalah tanda tanya ataupun soal. Yang kelima adalah tanda seruan. Yang keenam pula adalah tanda sempang ataupun sengkang. Yang ketujuh adalah tanda nokta bertindik. Yang kelapan adalah tanda sengkang kata ataupun petik. Yang kelapan adalah tanda penyingkat. Yang kesembilan adalah tanda kurung dan yang kesepuluh adalah tanda miring seterusnya kita pergi pula kepada jenis tanda baca yang pertama iaitu huruf besar. Jadi untuk penggunaan huruf besar ini yang pertama adalah untuk menulis kata nama khas. Sebagai contoh, Salma bekerja di Kementerian Dalam Negeri. Jadi S untuk Salma, K untuk Kementerian, D untuk Dalam dan N untuk Negeri perlu huruf besar kerana perkataan-perkataan ini merupakan kata nama khas. Seterusnya, untuk menulis pangkal kata permulaan ayat. Mana-mana perkataan yang sebelumnya diakhiri oleh tanda noktah, jadi perkataan selepasnya perlulah huruf besar. Sebagai contoh, kereta bapa saya sentiasa kelihatan baharu dan cantik. Seterusnya, untuk menulis pangkal kata permulaan selepas tanda noktah. Seperti yang saya katakan tadi, mana-mana perkataan yang sebelumnya diakhiri oleh tanda noktah perlu huruf besar seperti jambatan itu akan dirobohkan tidak lama lagi. Seterusnya, untuk menulis sebagai huruf pertama dalam ungkapan yang berhubung dengan kitab suci dan nama Allah termasuk kata ganti untuk Allah seperti Yang Maha Pengasih, ampunilah hamba-Mu ini. Jadi, Y untuk Yang, M untuk Maha P untuk pengasih perlulah huruf besar. Dan seterusnya, menulis sebagai huruf pertama untuk nama jawatan dan pangkat yang diikuti nama orang. Sebagai contoh, Profesor Ahmad Hashim, dekan Fakulti Sains merupakan pesyarah saya dahulu. Jadi, P untuk Profesor, Ahmad untuk A, Hashim untuk H dan D untuk dekan, F untuk fakulti, seterusnya sains untuk S perlulah huruf besar. Baiklah, kita beralih pula kepada tanda baca yang kedua iaitu tanda noktah atau titik. Iaitu penggunaannya adalah untuk menulis kata singkatan. Sebagai contoh, Y. Titik A. Titik B. Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim ialah Perdana Menteri Malaysia. Jadi, mana-mana kata singkatan seperti Yang Amat Berhormat perlulah diletakkan tanda noktah. Seterusnya, untuk menandakan berakhirnya sesuatu ayat penyata. Sebagai contoh, esok ibu akan ke Kuala Lumpur. Titik. Jadi, penggunaan noktah di situ adalah uh, sebagai tanda uh, berakhirnya uh, sesuatu ayat penyata. Dan seterusnya uh, digunakan sebelum tanda penutup kata dalam cakap ajuk. Sebagai contoh, kata kakak, bunga itu sudah layu. Dan tanda baca yang seterusnya ialah tanda koma. Tanda koma ini kebiasaannya digunakan untuk mengasingkan frasa dalam ayat. Sebagai contoh, oleh sebab terlalu marah, dia gagal mengawal perasaannya. Jadi untuk mengasingkan frasa tersebut perlulah diletakkan koma di tengah-tengah ayat. Dan yang seterusnya untuk mengasingkan perkataan-perkataan yang sama dalam ayat. Sebagai contoh, sengal, meranti, jati dan nyatuh adalah jenis kayu yang baik untuk dibuat perabot. Jadi, untuk mengasingkan beberapa perkataan dalam satu ayat, perlulah diletakkan tanda koma. Dan yang seterusnya, untuk menulis ayat cakap baju. Sebagai contoh, kata Adi, "Poket baju saya terkoyak." Tulis dan baca. Ini hilatan. Tanda-tanda soal tanda tanya ini digunakan untuk menanyakan Atau menyoal sesuatu Contoh ayat Siapakah habis yang berbaju kurung itu? Tanda-tanda yang seterusnya ialah Tanda seru Tanda seru ini digunakan untuk menulis ayat seru Sebagai contoh Wah, perbuatan awak itu sudah melampau Baiklah, tanda baca seterusnya ialah tanda sempang atau tanda sempang. Tanda sempang ini digunakan untuk menulis kata ganda. Sebagai contoh, murid-murid yang hadir adalah seramai 35 orang. Murid-murid merupakan kata ganda. Tanda sempang juga digunakan untuk menggabungkan huruf besar dengan huruf kecil. Sebagai contoh, terlalu kuat pancaran sinar X di dalam bilik itu sinar X itu di huruf besar. Dan tanda sempang yang seterusnya ialah digunakan untuk menulis kata ganti nama diri untuk Tuhan sebagai contoh hamba memohon keampunan atas kesilapan yang dulu. Baiklah, jenis tanda, tanda noktah yang seterusnya ialah tanda noktah bertindih. Tanda noktah bertindih ini digunakan untuk mengasingkan ayat-ayat yang panjang sebagai contoh ia harus mendapat pujian bertudik noktah bertindih, dia rajin serta bersopan. Tanda noktah bertindih juga digunakan untuk menggantikan kata hubung dalam ayat sebagai contoh, Aida seorang pelajar yang pintar, beramah serta hormat kepada orang tua Kita teruskan pula dengan tanda peningkat kata ataupun petik Tanda peningkat kata ataupun petik ini digunakan untuk menulis ayat cakap ajum Contoh ayatnya adalah Rumah ini terlalu cantik, kata Osman Seterusnya adalah tanda penyingkat tanda penyingkat digunakan untuk menunjukkan penghilang kata ataupun huruf angka asal. Contoh ayatnya ialah Temasha Sukan Commonwealth 98 merupakan acara sukan gilang gemilang. Baiklah kita teruskan pula dengan tanda kurung. Tanda kurung digunakan untuk mengapit keterangan atau penjelasan tambahan. Contoh ayatnya ialah Majlis Amanah Rakyat Mara akan mengadakan seminar usahawan esok. Seterusnya ialah tanda miring. Tanda miring digunakan sebagai pengganti kepada dan atau per ataupun penomoran kod surat. Contoh ayatnya ialah dia tinggal di nombor 25 tanda miring 7 Jalan Cendrawasih. Baiklah, jom kita mulakan dengan permainan yang pertama iaitu permainan yang diberi nama dalam tanda baca. Untuk menghasilkan permainan ini, kami menggunakan aplikasi Quiz Wizard. Baiklah, sekarang saya akan menerangkan cara bagaimana untuk mengaplikasikan permainan ini. Pertama sekali, apabila murid berjaya memasuki pautan yang diberikan, murid perlu menulis nama dan memilih avatar yang mereka sukai. Baiklah, setelah murid berjaya mendaftarkan diri, soalan pertama akan dikemukakan di skrin telefon bimbit dan gadget masing-masing. Baiklah, setelah murid selesai menjawab soalan pertama, murid perlulah membaling atau menekan simbol dadu yang ada pada skrin untuk menjawab soalan yang seterusnya. Baiklah, untuk menjawab soalan, murid perlulah melihat jenis-jenis jenis tanda baca yang diberikan berdasarkan gambar dan simbol yang ada pada skrin. Lalu, murid perlulah memilih ayat yang dibina menggunakan tanda baca yang diberikan. Lepas itu, jika murid percaya menjawab soalan dengan betul, murid akan naik ke peringkat yang seterusnya. Namun, jika murid menjawab soalan dengan salah, murid akan turun ke satu peringkat asal. Baiklah, secara kesimpulannya, permainan dadu tanda baca ialah satu aktiviti pembelajaran yang menyeronokkan bagi membantu murid mengenal pasti dan menggunakan tanda baca dengan betul dalam ayat. Baiklah. Permainan kedua bernama Pawagam Tanda Baca. Kami menggunakan aplikasi Jeneri untuk menghasilkan permainan ini. Permainan ini memerlukan murid untuk meneka simbol tanda baca yang sama dengan had masa yang ditetapkan. Jadi, murid perlu meneka simbol dua simbol tanda yang sama. Jika murid menekan butang simbol tanda yang salah, murid harus terus menekan sehingga uh, dapat menekan simbol kata, simbol tanda nama yang betul. Tugasan akan selesai jika murid uh, selesai menekan simbol tanda nama. Jadi, seperti yang kita lihat sebentar tadi, kesalahan bahasa terbahagi kepada dua, iaitu kesalahan ejaan kata dan kesalahan ejaan ayat. Tetapi sebelum itu, saya akan terangkan dulu apa sebenarnya maksud kesalahan ejaan kata. Maksudnya ialah merupakan kesalahan umum bahasa yang tidak sepatutnya berlaku. Hal ini kerana ejaan merupakan peringkat yang paling asas dalam bahasa. Tapi sayangnya, disebabkan sikap ketidakprihatinan kita, masalah ini kadang-kadang berlaku secara berleluasa. Baiklah, kita beralih pula kepada jenis-jenis kesalahan ejaan kata. Yang pertama ialah kesalahan ejaan, yang kedua kesalahan imbuhan dan yang ketiga kesalahan kata sendi nama, yang keempat kesalahan kata ganti nama dan yang kelima ialah kesalahan istilah. Baiklah, seterusnya saya akan menerangkan tentang kesalahan ejaan. Kesalahan ejaan ini berlaku apabila perkataan yang dieja tidak mengikut ejaan baku yang telah ditetapkan dalam Dewan Bahasa dan Pustaka DBP. Ialah Contoh-contoh kesalahan ejaan Ialah kesalahan ejaan kata ganda Kata antara menolong Kata roya Maburak berandakan Pada lagi letakkan sempang Di tengah ayat Kesalahan ejaan yang seterusnya Ialah kesalahan ejaan Kata sejenis nama Di dan ke Contoh Kataan imbuhan di Ialah Di sekolah Di sekolah pula ada eja jarak Iaitu di dan sekolah Contoh imbuhan ke pula Ialah ke atas Kataan ke dan atas boleh ada eja jarak Pasar juga boleh ada eja, jarak itu ke dan pasal kesalahan ejaan yang seterusnya pula ialah kesalahan kesalahan ejaan yang seterusnya pula ialah kesalahan ejaan penulisan partikel iaitu adalah kah pun sebagai contoh ayat tolong tolonglah boleh di ejaan dekat tolonglah walaupun bagaimana saja itu adalah untuk ibu saya akan menerangkan kita contoh kesalahan penggunaan tanda sempang. Tanda sempang ini nampak sahaja kecil tetapi ia sangat penting dalam menjelaskan sebutan makna dalam penggunaan kata ganda. Sama ada kata ganda penuh atau kata ganda separa Baiklah, berikut merupakan contoh penggunaan tanda sempang yang betul dan yang salah. Sebagai contoh perkataan se-Malaysia, dua bahasa, anti-Amerika dan kurniannya. Bila kita teruskan lagi dengan contoh kesalahan ejaan dalam penggunaan penjodoh bilangan. Contoh yang pertama ialah sebahagian orang penduduk. ayat yang bertanya ialah sebahagian penduduk. Contoh perjanjian yang kedua pula ialah perpaduan perlu dipupuk dalam sebuah masyarakat. Jadi, ia jalan. Ayat, ialah jalan. perpaduan perlulah dipupuk dalam sebuah masyarakat. Ayat, contoh penggunaan pun jadi bilangan yang salah. Contoh terakhir sekali ialah setiap orang warga negara. Jadi, ia yang betulnya ialah warna negara sahaja tidak memulihkan faktor orang. Baiklah, kita teruskan pula dengan kesalahan imbuhan. Kesalahan imbuhan berlaku apabila imbuhan awalan, akhiran, apitan ataupun sisipan digunakan dengan tidak tepat ataupun tidak sesuai dengan kata dasar. Baiklah, kita teruskan lagi dengan contoh-contoh kesalahan imbuhan. Jenis imbuhan yang pertama ialah imbuhan awalan, iaitu vo di Ke Ter Se Dan Pe Contoh ayat Kesalahannya ialah Menyanyi lagu itu dengan sedap Pembetulannya Menyanyikan lagu itu dengan sedap Kenapa? Kerana kata kerja transitif Perlu ada imbuhan kan Kerana ada objek Imbuhan yang kedua ialah imbuhan akhiran Iaitu imbuhan kan, I dan an dia menolongi ibunya di dapur. Pembetulannya, dia menolong ibunya di dapur. Kerana kata kerja menolong tidak akan menerima akhir lagi. Imbuhan yang ketiga iaitu imbuhan apitan iaitu mekai, meri dan pean. Contoh ayatnya ialah dia memandukan kereta itu dengan laju. Pembetulannya dia memandu kereta itu dengan laju kerana kata dasar pandu tidak perlukan akhiran i. Dan imbuhan yang keempat ialah imbuhan sisipan iaitu er, er dan Contoh kesalahannya ialah telunjuk dieja sebagai te sebagai tunjukkan. Pembetulannya ialah telunjuk. Kerana kesalahan berlaku diletakkan di tempat yang salah. Baiklah kita teruskan pula dengan kesalahan kata sendi nama. Kesalahan sendi nama berlaku apabila penggunaan sendi nama seperti di, ke, dari, pada, terhadap tidak digunakan mengikut fungsi yang betul. Contoh kesalahan kata sendi nama ialah Uh, sejak dari abad sejak dari abad merupakan penggunaan yang salah yang betulnya ialah sejak abad ataupun dari abad seterusnya ialah lupa janji kita perlu letak penambahan akan di tengah-tengah dan menjadikannya lupa akan janji seterusnya balik kampung salah dan yang betulnya ialah balik ke kampung. Seperti yang berikut juga salah kerana perlu penambahan yang di tengah-tengah dan menjadikannya seperti yang berikut. Hingga ke anak cucu juga salah dan yang betulnya hingga anak cucu. Oleh kerana juga salah yang betulnya oleh sebab. Baiklah, kita pergi pula kepada kesalahan kata ganti nama diri. Jadi, kesalahan kata ganti nama diri ini kebiasaannya berlaku apabila kata ganti nama diri seperti saya, dia, beliau, mereka digunakan tidak sesuai dengan kedudukan atau orang-orang terhormat. Jadi, saya sertakan di sini juga antara contoh kesalahan kata ganti nama diri. Yang pertama adalah kata ganti nama diri pertama seperti saya aku, kami dan kita. Antara contoh kesalahannya ialah aku akan membentangkan laporan kepada pengetua. Ha, ayat ni salah tau. Ayat yang betul ialah saya akan membentangkan laporan kepada pengetua. Hmm, kenapa salah? Sebab penggunaan aku di situ tidak sesuai digunakan dalam situasi yang rasmi. Dan seterusnya ialah kata ganti nama diri kedua seperti awak, engkau, kamu dan anda. Antara contoh kesalahannya pula ialah awak hendak menghadap tuanku bila? Salah tau. Pembetulannya ialah patik hendak menghadap tuanku bila? Yang ni kenapa pula salah? Sebab Awak di situ tidak sesuai digunakan terhadap golongan raja atau pembesar. Dan yang terakhir, untuk kata ganti nama diri ketiga iaitu dia, beliau atau mereka. Kesalahannya ialah dia sedang berucap di pentas utama. Salah. Yang betulnya ialah beliau sedang berucap di pentas utama. Yang ini kenapa salah? sebab beliau digunakan untuk orang yang dihormati seperti guru atau pemimpin Seterusnya, kita pergi pula kepada kesalahan istilah. Kesalahan istilah ini biasanya berlaku uh, apabila perkataan yang digunakan tidak tepat dengan makna atau konteks ayat. Jadi, saya sertakan di sini antara contoh uh, kesalahan kata istilah. Yang pertama ialah kakaknya bekerja sebagai peragawati di Syarikat Penerbangan Malaysia dan sering keluar negara. Ha, ayat ni salah tau. Sebab penggunaan peragawati di situ tidak sesuai. Jadi, ayat yang betul ialah kakaknya bekerja sebagai pramugari di syarikat penerbangan Malaysia dan sering keluar negara. Dan contoh kedua pula ialah ibu mencuci ikan yang dibeli oleh ayah dari kedai tadi. Salah. Ayat yang betul ialah ibu menyiang ikan yang dibeli oleh uh, oleh ayah dari kedai tadi banyak contoh kesalahan bahasa seterusnya ialah kesalahan ayat. Kesalahan ayat ini bermaksud kesilapan dalam pembinaan atau struktur sesuatu ayat sehingga ayat itu menjadi tidak gramatis iaitu tidak mematuhi kata bahasa yang betul ataupun mengubah makna ayat sebenar. Baiklah, seterusnya ialah struktur binaan ayat. Contoh, struktur binaan ayat yang salah ialah Malaysia ialah negara yang terdiri daripada berbilang bangsa di mana rakyatnya hidup dan saling membantu ayat tersebut adalah ayat yang salah kerana penggunaan perkataan di mana dalam struktur ayat bahasa Melayu yang terpengaruh oleh struktur ayat bahasa Inggeris iaitu where tidak boleh digunakan. Jadi ayat yang betul ialah Malaysia ialah negara yang terdiri daripada berbilang bangsa. Baiklah kita beralih pula kepada kesalahan ayat. Kesalahan ayat yang pertama ialah ayat pasif. Contohnya ialah meja itu mereka susun. Kerana, apa yang salah? Kerana, kata kerja berimbuhan di perlu digunakan bagi ayat pasif yang mempunyai frasa nama objek kata ganti nama diri orang ketiga Pembetulannya, meja itu disusun oleh mereka Ayat seterusnya ialah, meja itu disusun oleh awak Kata kerja berimbuhan di perlu digunakan bagi ayat pasif yang mempunyai frasa nama objek kata ganti nama diri kedua Pembetulannya, meja itu awak susun. Kesalahan ayat yang seterusnya ialah ayat gabungan. Contoh ayat salah yang pertama ialah Zaki mewakili USM manakala UKM diwakili oleh Yusuf. Ayat ini tidak gramatis kerana ayat-ayatnya digabungkan dengan kata hubung manakala adalah tidak sama jenis iaitu ayat aktif dan ayat pasif pembetulannya ialah Zaki mewakili USM manakala Jusof mewakili UKM. Ayat contoh ayat yang seterusnya ialah Hadiah untuk pemenang pertama bernilai RM1000 manakala RM500 untuk pemenang hadiah kedua. Ayat ini juga tidak gramatis kerana ayat-ayat ini digabungkan dengan kata hubung manakala adalah tidak setara Pembetulan ayat sementara tadi ialah hadiah untuk pemenang pertama bernilai RM1000 manakala hadiah untuk pemenang kedua bernilai RM500. Untuk aktiviti kuis yang terakhir Bagi kesalahan bahasa ini Kami bersepakat uh, dengan memilih Aplikasi GameKit sebagai BBM kami Hal ini kerana uh, Aplikasi GameKit ini mempunyai Banyak elemen yang menarik Dan saya pasti mampu menarik perhatian uh, Dan minat murid-murid Untuk lebih uh, mendalami Uh, tentang kesalahan bahasa melalui permainan ini Jadi uh, di sini saya sertakan contoh uh, cara permainan uh, untuk aplikasi ini Di mana murid-murid uh, perlu menyertai terlebih dahulu uh, aplikasi ini uh, Menggunakan kod permainan yang seperti yang tertera uh, di skrin ini uh, Dan uh, host akan memulakan permainan ini setelah murid-murid berjaya Memasuki uh, permainan ini menggunakan kod permainan tersebut dan setelah itu, murid-murid uh, akan diberikan atau uh, akan diberi uh, avatar untuk mereka mengawal avatar tersebut dan uh, mereka perlu melepasi setiap cabaran uh, yang seperti yang saya tunjukkan uh, di skrin ini untuk mereka sampai ke penamat. Jadi mereka perlu bergerak ke kiri, ke kanan atau melompat supaya mereka dapat melepasi cabaran tersebutlah. Uh, Okey, setelah itu, murid-murid um, juga akan dibekalkan energi atau tenaga untuk mereka meneruskan permainan. Jadi sekiranya sekiranya energi atau tenaga mereka uh, kehabisan mereka perlu uh, menjawab soalan-soalan yang telah saya sediakan uh, seperti saya uh, beri contoh di skrin ini mereka perlu menjawab kesalahan-kesalahan uh, bahasa supaya mereka dapat um, energi atau tenaga mereka kembali dan mereka boleh meneruskan permainan ini sehingga penamat jadi uh, sekiranya uh, en uh, energi atau tenaga itu kehabisan, jadi mereka tidak mampu untuk meneruskan lagi uh, permainan ini, jadi salah satu caranya adalah untuk uh, uh, adalah untuk hmm um, Untuk aktiviti kuis yang terakhir.